tumbuh melata, sayang merba di pohon cemara. Salam sejahtera mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Kopi Vasian, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua hadirin dan hadirat yang menghadiri acara Majlis Pelancaran Kempen Ketuanan Pengundi yang dibawakan oleh Bersih 2.0. Terima kasih di atas kehadiran dan sokongan anda kepada Kempen Ketuanan Pengundi. Sebelum itu, Majlis memohon untuk memastikan anda berada dalam mod senyap atau mute bagi memastikan kelancaran majlis. Sedikit latar belakang Ketuanan Pengundi, kempen ini bertujuan untuk mengembalikan ruang demokrasi yang sebenar kepada rakyat melalui beberapa pembaharuan atau reformasi kepada institusi utama serta sistem politik negara. Bersih 2.0 menyenaraikan 6 tonggak yang akan dihuraikan lebih lanjut selepas ini. Gelora politik tanah air yang tidak berkesudahan, walaupun dalam usaha memerangi pandemik, menunjukkan betapa kita memerlukan pembaharuan-pembaharuan ini bagi mematangkan sistem demokrasi kita. Bagi menghuraikan lanjut teras-teras kepada Ketuanan Pengundi, serta sekaligus melancarkan kempen Ketuanan Pengundi ini, Majlis dengan penuh takzim mempersilakan Saudara Thomas Fan, pengurusi Bersih 2.0 untuk menyampaikan ucapan beliau. Silakan, Thomas. Terima kasih, Saudari Beth Joman, Naib Pengurusi Bersih 2.0 untuk Sabah, dan salam sejahtera dan salam bersih kepada semua di laman Zoom ini dan juga penonton-penonton yang menonton di laman Facebook kita dan YouTube. Dengan sukacitanya secara rasmi sempena Hari Demokrasi Antarabangsa pada hari ini, Bersih 2.0 melancarkan kempen Ketuanan Pengundi. Ketuanan Pengundi akan menjadi kempen utama yang kami akan bawa sehingga PRU 15. Ketuanan Pengundi bertujuan untuk membawa semula fokus perbahasan negara ini agar mengutamakan kepentingan pengundi berbanding perkara lain. That is to refocus the national conversations on prioritizing the interests of voters above all else. Sejak PRU pada tahun 2018, kita telah menyaksikan peningkatan komplot politik antara parti dan ahli-ahli politik yang amat teruk. Dengan permainan sentimen agama dan bangsa oleh ahli-ahli politik terhadap beberapa insiden, kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan selepas 22 bulan diikuti kejatuhan 6 kerajaan negeri selepas itu dan juga percubaan terdesak Kerajaan Muhyiddin untuk berpaut pada kuasa melalui gantungan parlimen dan deklarasi darurat sehingga akhirnya peletakan jawatan Muhyiddin dan pelantikan Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri ketiga dalam 3 tahun. Semua gerakan politikus ini menafikan kebajikan serta hak rakyat dan kita hanya dapat menonton saja sandiwara sementara ahli-ahli politik cuba merebut kuasa walaupun COVID-19 di luar kawalan dan jutaan kehilangan punca hidup akibat sekatan pergerakan yang berterusan. You know, the well-being and the legitimate rights of the rakyat were sidelined during this time and we could only watch helplessly for the politicians jostle for power. So rakyat dan pengundi sudah muak dengan semua politiking ini. Enough is enough. Kini masanya rakyat menegaskan semula ketuanan kita dalam demokrasi berparlimen agar wakil rakyat mula bekerja untuk kita semula. Apabila kita membuang undi pada setiap pilihan raya, kita laksanakannya bukan sekadar tanggungjawab negara, civic duty, tetapi undi kita membawa aspirasi setiap pengundi terhadap masa depan yang lebih baik, di mana kerajaan yang terpilih akan melaksanakan
polisi yang lebih berkesan agar impian kita dapat dicapai serta undang-undang yang akan melindungi dan berkhidmat untuk kita. Every vote we cast carries each of our aspiration for a better future. Nothing more, nothing less. Melalui kajian dan libat urus bersama pemegang-pemegang taruh, stakeholders, Bersih 2.0 telah mengenal pasti kelemahan struktur dan halangan dalam sistem pilihan raya dan politik yang melemahkan hak pengundi, melumpuhkan institusi utama, memperkukuhkan eksekutif secara tidak adil sehingga mengedepikan pembangkang. Kempen Ketuanan Pengundi membawa semua pembaharuan penting dalam 6 tuntutan untuk memperkasakan hak pengundi dan meratakan padang permainan politik kepada semua parti. Biar saya share screen sekarang, di mana kita boleh nampak tuntutan ini. Yang ini logo kita, Ketuanan Pengundi. Pada lancaran ini kita mengenalkan logo Ketuanan Pengundi. Dan nombor 1, tuntutan yang nombor 1 ialah jangan nafikan undi kami. Dan ini merangkumi isu reformasi SPR, undi 18, daftar automatik dan perluasan undi tidak hadir. Don't suppress our vote. Yang kedua, tuntutan kita ialah hentikan lompat parti. Kita tahu masalah yang timbul sejak langkah Sheraton dan juga PRU 14 di mana wakil rakyat yang dilantik oleh pengundi-pengundi mengkhianati mandat yang diberi kepada mereka dan lompat kepada kerajaan pada masa itu Pakatan Harapan, dan lepas tu di Sheraton, langkah Sheraton, mereka keluar gabungan Pakatan Harapan dan bentuk satu kerajaan yang baru. Ini satu pengkhianatan yang tidak harus berlaku, tapi masalah ini mesti ditangani dan kita ada cadangan yang boleh menangani ini, iaitu dengan recall election atau pilihan raya pecah wakil rakyat dan juga mereformasikan sistem pilihan raya kita. Yang ketiga, jaminan otonomi parlimen atau in English, make parliament work for us. Iaitu mengembalikan Akta Perkhidmatan Parlimen atau Parliamentary Service Act dan memperkasakan jawatan pilihan parlimen. This is jaminkan otonomi parlimen. Yang keempat, hak membantah, kerana dalam satu demokrasi, hak untuk membantah, untuk bersuara ialah fundamental, ia asas. Ini tidak boleh negotiated atau diketepikan. Oleh itu kita tuntut mansuhkan akta drakonian seperti akta hasutan. Yang kelima, tolak undang-undang 2 darjat. Iaitu Sorry Thomas, could you click play on your screen because we don't get the full screen of your slide. Click play. You still don't get. Yeah, we're getting the edit version. So if you click on play, then you close animation pane. No, I have to stop. Yeah. Yep. Okay. Got it? Yes, perfect. Alright. Yang kelima, tuntutan yang kelima dalam Ketuanan Pengundi ialah tolak undang-undang 2 darjat. Apa maksudnya? Ialah kita mesti mereformasikan pelantikan jawatan utama kerajaan dan pemisahan peranan peguam negara dan pendakwa raya.
keenam, perkasakan suara pembayar cukai, iaitu kita nak tuntut pembayar cukai di pihak berkuasa tempatan mesti ada hak untuk bersuara. Iaitu tuntutan ini ialah untuk desentralisasikan kuasa dari Putrajaya kepada negeri dan kepada kerajaan tempatan, supaya kita akan mengembalikan pilihan raya tempatan. Ini satu memang advokasi yang jangka panjang tapi amat penting untuk demokrasi. Dan juga pada masa sekarang, saya nak memperkenalkan itu tanda isyarat yang kita nak perkenalkan tangan untuk kempen ini. Dan ini guna tanda isyarat untuk orang yang kelainan upaya yang tidak dapat bersuara atau dengar. Ia ini tanda 6. Okey. Kalau tengok ini macam number 3, tengok 3, tapi tak sama. Okay, so I'm going to give a short lesson on sign language. Not that I am an expert, but I just learned 1 to 10. So 1 ialah begitu. Nah, 1. 2 ialah begini. 3 yang begini. Tengok tak sama. 3 jari misalnya 3. Dan 4 begini. Ini senang. 5. Okay, 5. Tapi 6 ialah di mana the thumb and the small finger, jari besar dan jari kecil sentuh. Okay, ya. So ini 6. So ini ialah tanda kita untuk kempen ini. Dan kalau kita teruskan 7 ialah the next finger touching the thumb, then the middle finger, there's 7, then 8, then 9, and then 10. Okay, that is the sign language. So 6 is like that, right? So this is campaign kita, dan saya akan teruskan sekarang dengan apa yang kita nak langsungkan selepas pelancaran ini. Okay. Bersih 2.0 juga akan menjalankan kempen media sosial dan roadshow seluruh negara bagi meningkatkan kesedaran dan mendapatkan sokongan orang ramai. Pada bulan depan, kami akan melancarkan pertandingan mereka bentuk pelitup muka, face mask dan baju t-shirt Ketuanan Pengundi. Competition to design face mask and also the t-shirt for this campaign, di mananya akan diangkat sebagai reka bentuk rasmi untuk cenderahati kami. In other words, the winning entry will be selected as our official design for our face mask and also the t-shirt. Now remember, this campaign could last for 2 years until the next GE15. And I think face mask will be something that will be needed even if we enter the endemic phase of this health crisis, because we still have to stay very safe. So we hope, kita harap, semua penyokong Ketuanan Pengundi dan tuntutan kita akan memakai pelitup muka sepanjang masa kempen ini untuk menunjuk sokongan kita. Okey, dan kami akan terus bertemu dengan parti-parti politik untuk meyakinkan mereka supaya memasukkan semua reformasi ini ke dalam manifesto pilihan raya mereka. Kami juga sukacita memaklumkan bahawa beberapa tuntutan kami telah pun menjadi sebahagian daripada memorandum persefahaman untuk transformasi dan kestabilan politik
yang baru ditanda tangan 2 hari yang lepas. Kami akan memantau dengan dekat janji-janji mereka. Untuk sebahagian kempen ini, kami akan bekerjasama dengan rakan-rakan pertubuhan masyarakat madani atau CSO untuk terus berkempen atas isu yang kami kongsi bersama. Kami akan menggunakan logo Ketuanan Pengundi dan tanda pagar atau hashtag Ketuanan Pengundi dan Hidup Demokrasi sebagai advokasi bersama ini. Bersih 2.0 menyeru rakyat untuk menyokong 6 tuntutan ini dengan mengkongsikan poster digital kami dan berhubung dengan wakil rakyat mereka supaya menyokong tuntutan-tuntutan ini. Disebabkan kempen ini akan menggunakan sumber yang besar, bergerak selama 2 tahun akan datang, kami ingin memohon sokongan anda dengan memberi sumbangan kepada kami. Butil-butil bank account kami boleh didapati di laman web kita di www.bersih.org. Disebabkan oleh itu menjadi harapan kami bahawa satu hari nanti kita akan menyambut 15 September sebagai Hari Ketuanan Pengundi. Kerana seperti yang saya kata, hari ini adalah Hari Antarabangsa Demokrasi, the International Democracy Day, every 15th of September. And it is one day before our own Malaysia Day. So, harapan kita ialah kita akan menyambut hari ini semasa kita welcome Malaysia Day, a new nation born 58 years ago, 58 tahun yang lalu, Malaysia dibentukkan untuk kita semua dari pelbagai budaya, etnik dan agama. So oleh itu, hidup rakyat, hidup Malaysia dan selamat Hari Malaysia ke-58. Terima kasih. Back to you, Ben. Okey, terima kasih diucapkan kepada Saudara Thomas. Untuk maklumat lanjut, para hadirin boleh melayari Instagram Ketuanan Pengundi di Instagram Ketuanan Pengundi atau Instagram Bersih 2.0 di Bersih 2 Malaysia serta di Facebook dan Twitter Bersih 2.0. Seterusnya, majlis akan diteruskan dengan ucapan oleh wakil-wakil NGO dan badan-badan pemikir tempatan yang menyokong kempen Ketuanan Pengundi oleh Bersih 2.0. Setiap NGO atau badan pemikir dengan itu majlis menjemput Saudara Syahrul Amansari, Naib Presiden Pertubuhan Ikram Malaysia untuk memberikan sepatah dua kata. Dipersilakan Syahrul. Terima kasih Bev. Terima kasih Thomas dan juga Bersih 2.0 kerana telah melancarkan kempen Ketuanan Pengundi yang saya kira merupakan satu tanda aras baru yang kita mahu adakan demi rakyat dan negara. Kita semua maklum bahawa pengundi adalah kuasa yang sangat penting dalam negara dan menentukan perjalanan negara yang lebih sihat untuk masa depan. Tetapi kepincangan yang berlaku sejak beberapa tahun ini telah menunjukkan bahawa pengundi itu diketepikan. Saya ingin mengungkap satu ucapan mantan Menteri Kewangan 2, Husni Hanzalah di Parlimen yang mempersoalkan kenapa KDNK Malaysia jauh berbeza dibandingkan dengan Korea Selatan. Beliau bertanya kenapa sejak tahun 1980 apabila KDNK kita sama dengan Korea Selatan, tetapi apabila setelah
banyak tahun ekonomi Korea Selatan telah melonjak 2 hingga 3 kali ganda kepada Malaysia. Ini amat memberanjatkan kita, dan kalau kita tengok kepada apa yang berlaku di Korea Selatan pada tahun 1980 adalah rakyat telah bangun dan membetulkan kerajaan ketika itu, menyebabkan berlaku satu reformasi demokrasi yang baru yang menyebabkan Korea Selatan telah bangun, dan apabila telah selesai kemelut demokrasi di sana, maka negara itu maju dalam bidang ekonomi, dalam bidang sukan dan dalam pelbagai bidang. Kita maklum bahawa kita memperkenalkan proton pada awal tahun 80-an. Korea Selatan juga ada industri kereta pada tahun 80-an. Tetapi ketika ini jauh bezanya antara kedua-dua industri kereta di Malaysia dan juga di Korea Selatan. Dan banyak contoh-contoh yang lain yang boleh kita ambil. Maka saya menyuruh bersama dengan Bersih agar rakyat Malaysia menyahut kempen ini dan membawa Malaysia kepada tingkat yang lebih tinggi. Baru-baru ini ada beberapa kajian daripada Ilham Center, daripada kita di UKM yang menunjukkan bahawa pengundi tidak berapa ambil tahu ataupun kisah tentang reformasi demokrasi dan juga reformasi institusi. Saya ingin nyatakan bahawa kita perlu kisah dan kita perlu ambil tanggungjawab kita kembali untuk menaikkan negara kita yang tercipta ini. Terima kasih. Terima kasih Syarul. Seterusnya Majlis mempersilakan Saudari Nurkira Yusri, pengasas bersama Undi 18 untuk menyampaikan ucapan beliau. Silakan. Good morning, Bev. Thank you, Bersih, for inviting Undi team to be a part of this. I really welcome the Ketuanan Pengundi campaign by Bersih 2.0 to highlight the importance of the voters' voice in the next upcoming general election. I think in the past 2 years, at least, we have seen how politicians can easily betray our trust and also cause a rise in political apathy, especially among young people. And I think especially this year, with all the suppression by the state in regards to freedom of expression, in regards to cutting off, putting a pause on many of the youth programs by the government, has highlighted how more than ever we need young people to speak up and reclaim the spaces as their own. I think also in light of the recent court decision by the Kuching High Court to order the government to implement Undi 18 and automatic voter registration this year, I think it's all the more important for civil society as well as young people out there who will amount up to 5.8 million voters together with AVR implemented, need to pressure the government to not appeal this decision and work towards implementing Undi 18 and automatic voter registration. Voting is the first step towards participating in a democracy, and just because we have politicians who take their amanah or who are not accountable to the decision, it is up to the people and the voters to hold them accountable. I think for young people out there who are following this campaign and is interested to find out how they can empower themselves and empower their community, I think we need to first think about what are issues that we care about, what are topics that makes us angry, what are the injustices that are out there that we want to fight for, and we have to put forward our voices and speak up and make sure our presence are heard. One of the easiest ways to do that is through voting, and I look forward to seeing more young people and civil society and youth organizations especially reaching out to young people no matter where they're from to highlight their voices in our democracy. Thank you, Kira. Okay, Majlis mempersilakan Saudara Sivan Doraisami, Pengarah Eksekutif Suara Rakyat Malaysia, Suaram, untuk menyampaikan sepatah dua kata. Silakan. Terima kasih, Beth. Terima kasih Bersih untuk menjemput untuk satu inisiatif yang sangat penting dan tepat pada waktunya. Ini adalah kerana inisiatif ini mengembalikan kuasa kepada rakyat yang sudah lama kita hilang. Jadi rakyat sebagai pengundi dan proses pembaharuan sesebuah negara tidak boleh dipisahkan.
Jadi rakyat sebagai pengundi seolah-olah diberikan kuasa besar untuk mengundi dalam pilihan raya sahaja, tetapi itu adalah satu rekaan ataupun desain pemerintah mendapatkan mandat untuk melaksanakan apa yang dijanji, tetapi dalam kebanyakan kes yang kita sudah lihat, mereka melaksanakan apa yang mereka nak, bukan apa pengundi nak. Jadi ini seolah-olah alarm bell, kembalikan kuasa kepada pengundi. Pengundi terutamanya di Malaysia dalam sistem yang sedia ada seolah-olah tiada kuasa. Secara sedar maupun tidak sedar, ramai hanya anggap keluar mengundi adalah satu-satunya tanggungjawab pengundi. Dan inilah propaganda kerajaan selama ini. Kita sebagai pengundi tiada kuasa penentu dalam banyak perkara. Pengundi, contohnya kita dah lama hilang undi ketiga kita. Untuk memilih ahli majlis kita sendiri. Itu pun sudah hilang. Dan slowly, perlahan-lahan banyak kuasa yang ada pada rakyat dihilangkan begitu saja. Dan bukan itu saja, apabila kita membantah, penguasa selalu menggunakan undang-undang yang mereka reka untuk mengekalkan kuasa mereka, untuk mengekang suara-suara rakyat. Termasuk ISA, AWANI dan sekarang ni banyak digunakan Akta Hasutan dan Akta Komunikasi dan Multimedia. Jadi ini adalah ketuanan elit yang bukan saja mengaut kekayaan negara, mereka tidak mahu kompromi jika kuasa elit mereka dicabar. Padahal segala kekayaan dan kuasa harus dipusatkan kepada rakyat ataupun pengundi, bukan elit politik dan ekonomi. So ini adalah ketuanan elit. Apa yang kita nak adalah ketuanan pengundi yang menjangkaui pilihan raya, menjangkaui pengundi harus melibatkan diri dalam proses mengenal pasti kehendak, merancang sehingga mengimplementasikan sepenuhnya. Dalam proses ini, pengundi mempunyai kuasa untuk bersuara dan jika ruang untuk bersuara dengan kuasa tidak diberikan ataupun dikekang, pengundi mempunyai tanggungjawab untuk membantah. Dan ia bukan saja hak kita, malah ia adalah tanggungjawab kita membantah jika dikekang dan ia adalah naluri manusia. Jadi rakyat harus diberikan ruang untuk membantah ketidakadilan, korupsi, politik elitis, politik tua lapuk ini. Tibalah masa untuk mendepankan ketuanan pengundi dan apa-apa usaha untuk mengekangnya, kita tidak teragak-agak untuk gunakan tonggak keempat di sign language 4 tadi untuk membantah. Selamatkan Malaysia, selamat Hari Malaysia. Terima kasih Sylvan. Seterusnya Majlis mempersilakan Saudara Awang Ilham, Pegawai Program Pusat Komas, menyampaikan sepatah dua kata. Silakan. Baik, terima kasih Cik Bev atas jemputan kepada Pusat Komas untuk menyertai acara ini. Secara ringkas, Malaysia sudah 64 tahun hidup dalam model politik perkauman di mana sentimen perkauman dimainkan oleh parti-parti untuk kepentingan politik masing-masing. Dan Malaysia ataupun rakyat Malaysia sendiri sebenarnya sudah letih, sudah muak dengan politik perkauman sedia ada dan perkara ini perlu dihentikan segera. Dan pada pandangan kami, model politik perkauman ini sudah lapuk dan perlu digantikan dengan model politik yang lebih progresif dan juga inklusif ataupun terangkum. Jadi on that note, sudah tiba masanya suara rakyat Malaysia dikembalikan ataupun suara pengundi lebih khusus dikembalikan ke martabat yang lebih tinggi dalam demokrasi di Malaysia. Dan kami juga berpandangan suara rakyat tidak sepatutnya hanya didengari setiap 5 tahun sahaja melalui peti undi. Jadi secara kesimpulan, Pusat Komas menyokong kempen Ketuanan Pengundi ini yang selari dengan hasrat dan juga keperluan semasa rakyat Malaysia. Kami berharap untuk melihat tuntutan kempen ini dapat dijayakan, dapat dijadikan satu kejayaan dengan kerjasama semua pihak berkepentingan, terutamanya oleh rakyat Malaysia secara keseluruhan. Salam Ketuanan Pengundi. Terima kasih. Terima kasih Awang. Next, I would like to call upon my counterpart from Sarawak. Majlis mempersilakan Saudari Entio, Presiden Persatuan Pemangkin Daya Masyarakat atau ROS, bagi menyampaikan ucapan beliau. Hello. Hello, can you hear me? And yes, is it Thomas or Anne? Yeah. Anne is not available now. Anne is here. Is it? Yes. Is she here?
Go ahead, go ahead. Yeah, I'm trying to find myself. Can you see me? Yes. Can I? All right. Sorry. Ya, thank you. Terima kasih kepada pihak Bersih kerana dijemput untuk memberi sepatah sedua di pelancaran kempen Ketuanan Pengundi ya. Ya, Rose amat berbesar hati untuk menyokong Bersih dalam kempen ini menjelang PRU 15. Pendidikan sivik dan pengundi ataupun literasi politik adalah salah satu tugas atau bidang teras kami sebagai satu NGO di Sarawak ini. Oleh kerana itu, kami akan bergabung dan berkongsi dengan para pengundi dan masyarakat di Sarawak mengenai tuntutan dan apa-apa jua tonggak-tonggak dan keutamaan berkaitan kempen ini. Walaupun kesemua 6 tonggak ataupun tuntutan adalah baik untuk dikongsi oleh Rose, kami melihat tuntutan pertama iaitu jangan nafikan undi kami sebagai fokus kami. Kami memang buat kerja ini sudah. Kami tetap akan meneruskan kerja-kerja pendaftaran pemilih sementara menunggu pelaksanaan undi 18 dan AVR ataupun Automatic Voter Registration. Kami juga akan memberi tumpuan kepada pengundi tidak hadir ataupun reformasi absentee voting, pengundi tidak hadir yang akan memberi hak kepada pengundi di luar kawasan. Maksudnya contohnya di Sabah Sarawak untuk mengundi di kawasan Semenanjung ataupun di tempat mereka diam. Tuntutan yang lain iaitu tonggak ke-6, give ratepayers a voice, walaupun merujuk kepada pilihan raya kerajaan tempatan ataupun pihak berkuasa, dan juga dia juga merujuk kepada penurunan kuasa daripada pemerintah persekutuan kepada pemerintah negeri, dan ini akan resonate ataupun relevan lah di antara Sarawakian dan Sabahan juga. Dan kita percaya kempen ataupun tonggak ini akan mendapati minat daripada orang di sini. Jadi kita ada rancangan untuk buat satu study ataupun research mengenai bagaimana kita boleh mengembalikan pilihan raya PBT ataupun local council elections, dan seterusnya di bagaimana kita nak memperkasakan pentadbiran divisional ataupun di sini Sarawak ada beberapa division yang divided oleh administrative levels called divisions. So kita nak cari solution lah. Akhir sekali kita juga berminat untuk support Bersih tonggak ketiga, iaitu bagaimana kita buat parlimen berfungsi ataupun how to make parliament work for us. It is a general but applicable, very applicable to our state as well. Akhir sekali kita ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Bersih kerana menggerakkan reformasi parlimen dan institusi untuk orang awam selepas PRU 14. Banyak sumber-sumber telah di-upload, banyak research telah dibuat dan konsultasi telah dibuat oleh Bersih, dan ini sumber adalah di tangan at the tip of our fingertips. Boleh cari website Bersih dan Instagram dan semuanya. Isu sebagai isu reformasi parlimen dan institusi yang penting tidak lagi boleh dibincang di antara the intellectuals only, but it is already at the fingertips of the common man.
all you have to do is to search for it. Yeah, and this is is explained in through graphics that are very simple to understand, and it is reachable. That's what I'm saying. So so kudos tahniah kepada Bersih sekali lagi untuk kerana memimpin ataupun buat kempen ini untuk mengembalikan hak dan kuasa kepada rakyat jelata. Salam Ketuanan Pengundi, selamat Hari Malaysia kepada semua. Thank you. 3 tawai. Terima kasih Anne. Dan seterusnya Majlis ingin mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Hisamuddin Yaakob, Pengerusi Karangkraf dan Ketua Pasukan Rasuah Bahasa. Silakan Datuk. Okay. Terima kasih Bev dan Mr. Thomas, tahniah kerana melancarkan satu gerak usaha yang saya kira luar biasa, dan ini amat bertepatan dengan apa yang Rasuah Bahasa sedang usahakan. Pasal bagi kami negara ini hanya boleh diselamatkan oleh rakyat, kan? Kita sudah memberi peluang kepada pemimpin selama berpuluh tahun dan ternyata ramai di antara mereka mengkhianati rakyat. Jadi dengan adanya kempen ketuanan pengundi ini membuka mata pengundi untuk sedar bahawasanya mereka adalah tuan. Jadi bila tuan ni, biasalah saya seorang businessman, bila kita nak pilih pegawai kita mesti pilih, ada kriteria yang kita pilih. Jadi maknanya kita berharap kempen ini membuat pengundi menentukan kriteria yang dia mahu kepada seorang yang dia nak pilih jadi wakil rakyat dia sebagai ahli parlimen ataupun DUN. Jadi saya rasa kesedaran ini harus kita bangkitkan, kerana selama ini kita tahu, terutama di pedalaman di Sabah, Sarawak, di negeri-negeri miskin seperti Kelantan, Terengganu, Kedah, maknanya pengundi ini memilih kerana memilih tuannya, bukan dia yang jadi tuan. Kerana menerima 200 atau 300 atau hadiah-hadiah ataupun favor semasa sebelum pilihan raya, jadi menyebabkan mereka gelap mata dan memilih orang-orang yang tidak memenuhi kriteria sepatutnya seorang tuan memilih. Jadi saya kira kita berharap kempen ini bersama-sama dengan Rasuah Bahasa ini kita boleh membuat rakyat sedar, maknanya mereka mempunyai kuasa. Kan? Maknanya mereka sedang memilih, bukan memilih yang berhormat, memilih yang berkhidmat. Dan yang berkhidmat ni, sebelum kita serah undi, kita kena pastikan kita nak serah kunci, maknanya semacam kita nak serah kereta kita. Kita mesti kata driver tu ada lesen, cekap memandu, kan? Tidak color blind, kan? Jadi benda-benda ini harus kita sedarkan, dan ini perlunya gerakan ini dibuat bersama-sama. Jadi saya kira trendnya sekarang NGO atau civil society ini sudah mula bergerak bersama, bergabung, kerana kalau kita bergerak secara silo, impaknya tak kuat. Jadi maknanya apa saja usaha, contoh hari ini digerakkan oleh Bersih, yang lain-lain harus sokong dan dijadikan juga sebagai sebahagian daripada kempen dia. Dan begitu juga NGO lain, apa yang bagus yang boleh merubah negara ini harus disokong. Jadi kebersamaan itu. Jadi makna solidariti rakyat tu kita tunjuk dengan maknanya sekarang. Kalau siapa nak jadi pemimpin, nak jadi wakil rakyat, ini kriterianya. Kalau you tak penuhi kriteria, tuan tak akan pilih. Kan? Itulah maksudnya ketuanan. Jadi saya sokong dan kita sama-sama jayakan melalui cara masing-masing. Kan? Mesti pasal kita mesti bercakap dengan kaum masing-masing, ataupun bukan kaum lah, maknanya komuniti masing-masing. Dan cara bercakap tu dia ada bahasa berbeza. Cuma roh atau spiritnya kena sama. Jadi tahniah Bersih, dan kita akan sokong dan kita anggap ini adalah sebahagian daripada reformasi.
memerdekakan Malaysia dari rasuah. Okey, terima kasih. Tahniah. All the best. Thank you. Terima kasih, Dato'. Majlis terus mempersilakan Saudari Trisha Yo, Ketua Pegawai Eksekutif Institute for Democracy and Economic Affairs, Ideas untuk menyampaikan sepatah dua kata. Silakan. Terima kasih Saudari Beverly. Salam sejahtera dan selamat pagi diucap kepada semua rakan-rakan seperjuangan pada pagi ini. Terima kasih kepada Bersih 2 sebab menjemput saya, dan tahniahlah diucapkan kepada Bersih atas kempen mengembalikan semula Ketuanan Pengundi. Selalunya pada peringkat towards any election, kami semua berterima kasihlah kepada perjuangan Bersih sebab mengingatkan semula hak yang sebenarnya sudah ada di bawah pegangan kita semua sebagai pengundi. Dan sekali lagi, it's an exciting time. I think we are aware that sebelakangan ini selepas ada banyak kemelut politik di negara kita, ada kerajaan yang tumbang beberapa kali dan akhirnya ada pelantikan Perdana Menteri baru, 3 Perdana Menteri dalam 3 tahunnya, dan over the last I think year and a half ataupun 2 tahun, Ideas dengan Bersih juga ada banyak bekerjasama dalam pelbagai isu seperti seat community for professional parliament, untuk pembaharuan parlimen, dan ada banyak kenyataan akhbar juga yang dikeluarkan bersama. Selain daripada itu ada banyak kajian dasar dan kertas kajian yang dikeluarkan bersama. So dalam 2 tahun ini saya rasa memang ada banyak kerja. There has been so much work done to restore our sanity, I think also, and to put in place the kind of Malaysia that we want to see. Dan akhirnya saya rasa bahawa this feels like the last lap of the journey as we are facing the next general election. And after all this hard work of the last 1.5 and 2 years, it is a good time, it is a good moment to pause, reflect, rejoin and remind ourselves, apakah sebenarnya, what is the Malaysia that we want to see? Kadang-kala kita juga keliru ya, sebab ada banyak perubahan di antara parti-parti politik, di antara koalisi politik. Ada reforms that are offered on the table yang berbeza, and we ourselves, it's easy to forget apakah pendirian sebenarnya yang sepatutnya ada as a civil society, as members of independent and non-partisan institutions. Jadi Ideas memang menyokong 6 tuntutan ini, dan di bawah tuntutan itu saya sudah baca semuanya adalah isu yang penting. Mungkin saya nak menekankan sedikit perkara-perkara yang paling penting lah bagi Ideas. So di bawah tuntutan pertama, jangan nafi undi kami. Saya rasa ada saudara-saudari yang sudah mengucap tentang kepentingan ini. It's not so much the area that Ideas does, but of course, Undi 18, it's really important. I'm glad to see that there is progress there. Tetapi we must not rest on our laurels, and we have to also ensure that the implementation will take place. Semalam sebenarnya ada wacana Bersih juga, di mana saya bersama saudara Thomas mengulas tentang memorandum persefahaman yang baru ditandatangani oleh Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan. Dan walaupun semua yang disenaraikan dalam memorandum tersebut adalah baik, malangnya saya juga tidak tahu betapa confident untuk semua yang disenaraikan itu akan dilaksanakan pada masa yang ditetapkan. Disebabkan sebenarnya ada banyak kerja yang perlu dilakukan sebelum semuanya boleh dilaksanakan.
Jadi saya harap benda seperti undi 18 dapat dipercepatkan lagi. Tuntutan yang kedua, hentikan lompat parti, especially the issue on peruntukan pembangunan kawasan yang saksama. Ideas dan Bersih juga ada keluarkan satu kertas dasar bersama tentang keperluan untuk mereformasikan, untuk membaharui sistem peruntukan CDF, Constituency Development Funds. Actually kalau tengok dalam memorandum persefahaman, hanya ahli parlimen yang terlibat dalam MOU tersebut yang akan menerima CDF yang saksama. Sebenarnya itu it's good, tetapi it's not everything. Sebenarnya sesiapa ahli parlimen sepatutnya menerima CDF yang saksama juga, sebab mereka adalah wakil rakyat, they are serving the constituency. Dan reformasi pelantikan jawatan GLC, this actually is just common sense ideas. Telah buat banyak kajian tentang GLC. GLC adalah dana rakyat. Duit rakyat sebenarnya, ini bukan duit kerajaan. Kerajaan sepatutnya tidak boleh membuat keputusan begitu sahaja, dan ada banyak conflict of interest cases yang timbul, dan ada banyak yang tidak dilaporkan juga. I mean, we are only seeing like the tip of the iceberg, and there's so much more that happens within the GLC world that we are not given exposure to. Yang tuntutan ketiga, jaminkan otonomi parlimen. Saya rasa saya menyambut baiklah kembalikan Akta Perkhidmatan Parlimen yang memang ada dalam MOU tersebut, tetapi we still have to follow that through. Hak kami untuk membantah, memang I think the whole emergence of Bersih as well, we've always remembered the importance untuk hak bersuara, hak berhimpun dan berpersatuan. Walaupun ada pandemik sekarang, sekiranya adanya keperluan untuk membantah lagi, we should always have the opportunity to do so. Tuntutan kelima untuk tolak 2 darjat, memang reformasi AGC dan SPRM adalah sangat penting. Sekiranya kita ingin mansuhkan rasuah dan have better urus takbir baik, prinsip ketelusan akan dipraktikkan dalam kerajaan. Reformasi kedua-dua institusi ini adalah amat penting. SPRM sepatutnya diberi lebih kuasa, dan perlunya ada amendment kepada MACC Act as well. So the good thing is that I think SPRM is open, and they do want to have some of these independent and autonomy, tetapi ahli-ahli politik lah yang perlu we have to bring them on board to understand how important it is for an independent and autonomous MACC. If you look at anti-corruption commissions around the world, like in Hong Kong and Indonesia, even ketua parti politik boleh di-charge and arrest, and you actually see this on national TV. That's probably, sending a bigger visual impact, and maybe they have their own political reasons for doing that as well, but we want to come to that stage apabila SPRM diberi kuasa dan otonomi untuk membuat sedemikian. Dan akhirnya memperkasa suara pembayar cukai. Absolutely, I think everything that we do, menggalakkan demokrasi tempatan, belanjawan participatory, Ideas telah membuat banyak kajian tentang belanjawan yang telus, dan kepentingannya ada belanjawan yang telus setiap tahun, dan juga kami juga ingin meningkatkan lagi the education on budget. So very few people understand like what the budget is all about, because it's a very long document. It's difficult to read. It's quite technical. Tapi we've been doing trainings. Kami sedang membuat banyak latihan di bawah on the subnational level. So we're going down to the states as well. So decentralisasi yang lebih baik, that's a principle that we are trying to live out as well. Increasing this kind of public participation and public education about these kinds of issues. So pada akhirnya, so saya ingin sekali lagi ucapkan tahniah kepada Bersih atas kempen ini.
And I look forward to seeing where it will bring us, especially over the next 6 to 7 months as we plan and prepare for the election that is to come. So thank you very much for including me here. Thank you, Trisha. Next, we'll go to Saudara Syarul Sabarudin, pengarah konsultansi Bait Al-Amanah untuk menyampaikan dua kata. Silakan. Thank you, Beth, and thank you, Bersih. First, I'd like to, of course, congratulate Bersih, and on behalf of Bait Al-Amanah, we'd like to express our support to Bersih on the Ketuanan Pengundi campaign. We believe that this is actually a significant step towards real electoral reform, which is, I think, right now needed more than ever. So one of the many issues, I think, that plagues our democracy, party hopping has to be one of the most audacious and most unredeemingly horrible acts of betrayal, which warrants no further explanation other than an outright betrayal of the mandate that has been bestowed by the people to the elected representative. But unfortunately, whenever an MP betrays the mandate by hopping from one party to another, we are left with no recourse but to either just let him or her serve out the term, or just patiently wait for like some kind of positive, hopeful floor test. But in both situations, the reality is this, that we as the electorate has no role to play in this at all. We become hapless victims of jumlas propagated by the political fraternity to garner their support, to garner support for them, and inadvertently pretty much validate their action and scheme of things. Sadly, right now, we have absolutely no checks for all of this political betrayal once people come into power. So while all of these independent bodies, Bersih one of them, Ideas one of them, and then all of the other civil society organizations coming forward to track progresses of representatives by a lot of means, by means of political actions, by political promises and stuff like that, the larger question that remains is, what after that? What can we as the electorate do? Yes, of course, we can decide then like not to vote for them in the next election, but that entails a wait for like how many years? Because the problem with our democratic system right now is that our votes right now are deemed to reflect our political will. It implies its political consent. In a larger ecosystem, it means that the winning candidate is given carte blanche license to do whatever they want for their own individual gain, for personal interest, for political expediency, with absolutely no political repercussions, because our first past the post method disregards the complete discontent of the voters. Now, the largest democracies in the world, ladies and gentlemen, are watching with awe and dismay as to what is actually happening in Malaysia. So maybe, just maybe, it's time for us to really empower our electorate with the right to recall, or colloquially termed as recall elections in the grand scheme of things, or in the way that Bersih has actually put it. Pilihan Raya Pecat Wakil Rakyat. It is one of the many measures we believe that could effectively ensure the accountability of the representative to the voters that voted them in the first place. So this process, we hope, could check all of the damage caused to the democratic institutions by all of these errant actions of political actors. And it's not just limited to party hopping. So in this light, we, Bait Al-Amanah, and I believe we are working together with Bersih and also some other civil society organizations to actually push for recall elections, because we passionately believe that recall elections could be an effective and true reflection of the will of the citizens of the country, because it has so many potentials. One, it could ensure greater accountability and transparency also in words and actions by the representatives, by the political actors. Second, the level of inclusivity, the level of responsibility and participation of all of the voters could increase significantly by direct political representation or direct political intervention. So third, representatives would also be hesitant to make empty promises merely to garner some votes. And owing to this constant watch, political manifestos would be drafted to reflect political will based on real practical nuances, rather than just riding on populist maxims. So having all this said, I'll make this short and clear. We acknowledge that recall elections, might not be the only way to perfect our democracy. I mean, US alone, they are struggling with their own set of issues with their current recall. If you read news, you'll see that there's
two thoughts into whether recall elections is an effective way to check and balance the democracy. But this cannot and should not be a deterrent in our ever-ending quest for political reform, because we know that the buck doesn't stop there. There is serious work already that has been done towards electoral reform, taking into account this current CSR and also prior works that's done by the ESC together with CSOs, especially Bersih and also other counterparts. So we believe and remain hopeful that this would be the impetus to a more perfect democracy. One democracy that one day we could proudly bequeath our sons and daughters and their sons and their daughters as the price and promise for a better Malaysia. We owe that, at least, I think, to our future generations. Thank you so much for allowing us to participate in this, and congratulations. Thank you so much. Thank you, Syaril. Next, Majlis mempersilakan Saudari Zila Fauzi, Ketua Pegawai Operasi Wisdom Foundation untuk menyampaikan ucapan beliau. Silakan, Zila. Right. Thank you, Bev. And I see many familiar faces, friends from other organizations. First of all, I would like to congratulate Bersih, Tanya dan kami di Wisdom Foundation sentiasa menyokong usaha berterusan Bersih 2.0 untuk terus memperkasakan suara rakyat. In fact, if we were to compare the age, I believe Yayasan Wisdom adalah yang paling muda dalam masyarakat organisasi-organisasi civil society. Dan sejak dari kami mula, kami sentiasa menjadikan Bersih sebagai salah satu organisasi rujukan dan panduan untuk kami meneruskan usaha kami, terutamanya bagi kerja-kerja memahamkan dan mengeducate the people, especially the Sabahan. So we believe di Wisdom Foundation that ketuanan rakyat adalah amat penting, meskipun komen-komen yang sering kami lihat adalah kekecewaan ataupun kemarahan pengundi yang mengundi wakil rakyat mereka dan kemudian mereka melompat atau meninggalkan perjuangan asal yang telah mereka kempenkan sewaktu pilihan raya for whatever reasons. Dan keadaan ini telah menyebabkan ada pengundi yang merasakan tindakan mereka untuk melaksanakan usaha mengundi itu adalah sia-sia. Kerana at the end of the day, pengundian mereka itu, pemilihan wakil rakyat mereka itu dibelot dan dikhianati oleh sesiapa sahaja yang telah mereka undi. Dan oleh itu penting untuk kita memastikan usaha pengundi sedar dan faham bahawa mereka lah sebenarnya yang menentukan pemilihan wakil rakyat dan perlu diteruskan, ini perlu diteruskan dan juga ditambah dengan usaha-usaha untuk memperkenalkan atau menguatkuasakan undang-undang lompat parti seperti yang telah dijelaskan oleh rakan-rakan saya sebentar tadi. Dan kita perlu faham bahawa pengundi ini perlu menuntut semula kuasa mereka, iaitu rakyat sebagai pengundi. Dan kami juga di Wisdom Foundation menyokong kesemua 6 tonggak ketuanan pengundi yang telah Thomas jelaskan sebentar tadi, terutamanya aspek desentralisasi kuasa sebagai sebuah badan pemikir yang secara utamanya berfokus kepada Sabah. Aspek desentralisasi kuasa adalah satu asas yang perlu diberikan keutamaan, dan kami merasakan the time is now that we empower the state government as well as the local governments to give them more power for them to decide whatever best for the people in their local community. Dan at the same time, not only we empower the leaders, we also empower the rakyat that vote them in to the office. So selain itu, kalau kita melihat apabila kita berbincang mengenai aspek pengundi dan juga pengundian, di Sabah ini geografinya dan keadaannya adalah sedikit unik dan juga sensitif. When it comes to pilihan raya, Sabah dan juga Sultan Island Sarawak sering menjadi fokus dari segi adakah mereka sebenarnya keluar mengundi. Banyak sebabnya, dan terutamanya di Sabah, wujud isu-isu pengundi-pengundi yang dibenarkan untuk mengundi, sebenarnya mereka tidak mempunyai status untuk mengundi. So all of these, as much as we support the campaign by Bersih 2.0 ketuanan pengundi, tapi kalau dalam konteks di Sabah, mesej yang ingin disampaikan itu perlu lebih sesuai kepada pengundi-pengundi di Sabah ini yang kemungkinan penerimaan mereka adalah berbeza. Dan yang paling penting, kempen ini perlu memastikan pemikiran dan pengetahuan rakyat dimerdekakan daripada tanggapan kuno, iaitu pemimpinlah yang berkuasa. Jadi inilah yang saya lihat kalau saya sebagai seorang anak Sabah, dalam konteks peribadi saya, they still have this kind of thinking that whoever the leaders, we should respect them and we should follow them blindly.
unfortunately this is the case, and I think Kempen Ketuanan Pengundi ni hopefully can change that kind of thinking. Itu sahaja daripada saya. Selamat Hari Malaysia kepada semua. Thank you, Beth. Ketua dan Ponsiko, thank you Zila. Dan terima kasih kepada rakan-rakan NGO dan badan pemikir di atas ucapan yang disampaikan dan dukungan yang diberikan agar demokrasi dalam negara kita terus subur bertumbuh. So now I would like to invite everyone to switch on your camera while we take a screenshot and we show the hand sign of Ketuanan Pengundi, like what Thomas has shared with us just now. So it is like this. So everyone hold it up. Fingers apart, right? Fingers apart. Okay, Eddie will be taking the photo. So we have Salami, your camera. Okay, I will take the picture. All right, Eddie, do the counter. Okay, 1, 2. Thomas salah. Thomas Roland salah. Tiga. Like this. Not like this, like this. Okay, Small finger and The thumb thumb. and the small finger touching. Yeah. Okay, 1. Some dexterity problems, is it? Yeah, some. Okay, next. Another one. 1, 2, 3. All right, thank you. Thank you. Okay, thank you Eddie and everyone. Alright, so now kita akan ke sesi soal jawab. So how do we do this? There's a question. Yeah, there's a Yeah. question in the chat. Saya akan bacakan dulu lah. Soalan itu dari saudari Amina Farid of TMI. It is the first one. Dia ada 4 soalan. So the first one is, do we know when the roadshow will begin and where will Bersih visit first? So that's the first and second question. The third one is, how is Bersih planning to conduct the roadshow? Will it be a ceramah? And the fourth one is, with COVID, how is Bersih planning to attract people to these talks, or however Bersih is planning on conducting its roadshow? Thank you. Thomas, yeah. Yeah. I think this is a good question because we have not come to the point where we look into the details of when and how we're going to do this roadshow. But I can tell you that we will probably be looking at phase 4 of the National Recovery Plan when gatherings are allowed and activities are allowed to resume. So when is phase 4? Most likely either end of this year or early next year. So in terms of timing, and where will Bersih visit first? Personally, my heart is beyond the Klang Valley. I think Klang Valley would probably be the last place that we will hold our roadshow, but I would like to see the roadshow go to the furthest part from Klang Valley and then work our way towards KL side. So we haven't come up with that plan yet, but definitely that would also include Sabah and Sarawak, a few places over there. And how is Bersih planning to conduct this roadshow? Will it be a ceramah? I foresee, just in my mind, a weekend of program in a town or a city where ceramah at night or a town hall will be one of those things where we can share and take questions from the public, but also probably include a daytime exhibition as well of some of the issues and some of the things where we can put there for people to understand more about this campaign, and probably some creative thing, even like performing arts, and even things that we can do. So we are open to for ideas. So if you have ideas what we can do during this roadshow,
we have done roadshows before in the past when we were doing the redelineation exercise. We traveled around the country several times just to bring awareness. Then we did the last big rally, Bersih 5. Bersih 5 was preceded with a convoy Bersih, where we also went from town to town for 1.5 months every weekend to create awareness. So we have a fair idea where we are going and what we will do, but we will announce the timing when we are more certain when we can safely do this roadshow. Boleh I say something? Boleh saya cakap? Boleh. Go ahead. Datuk. Cuma sebelum tu izinkan saya perkenalkan diri. Saya ahli parlimen bersara, senator bersara, Laksmana pertama TLDM bersara. Dah 3 kali bersara. Sekarang ni bersama dengan rakan-rakan NGO Persatuan Kasih Sayang Daerah Mancung lah. Saya sebagai penasihat. Kalau kita lihat kesudahan Bersih 1, 2, 3, 4 yang kemudian yang dikepalai oleh YB Marinacin, saya tak sangka kesudahan dia jadi YP. Ya, jadi kali ini Bersih berapa ni? 5-0. Saudara Thomas jadi kepalanya dan kita harap Saudara Thomas pun dalam Dewan Rakyat lah juga. Tak. Cuma bezanya Saudara Thomas sekarang ni, dulu kita boleh sasarkan kepada kerajaan yang kita lihat zalim kepada rakyat, Barisan Nasional lah khususnya dulu kan. Tapi sekarang ni selepas sign MOU dengan Pakatan Harapan, dah semuanya kita lihat kerajaan. Jadi siapa agaknya sasaran kita apabila kita buat demonstrasi ke atau buat ceramah ke atau buat apa, daripada pihak mana yang kita tuntut 6 tuntutan yang dibuat oleh Bersih. Saya boleh berani bercakap bangga saya masuk pilihan raya tanpa rasuah, tanpa pengaruh-pengaruh luar. Saya guna duit sendiri, duit adik-beradik, duit kawan-kawan. Kita bertanding di Parlimen Lumut. Pertama kali ini saya bertanding dan saya menang. Saya belanja lebih kurang 160,000 saja. Kemudian tahun yang PRU 14, saya diarah bertanding di Bukit Candan. Walaupun pada waktu itu fatwa kata siapa menang kekal di parlimen tu. Tapi nampaknya saya kena diarah untuk serahkan kursi kepada amanah Dr. Hatta. Maka saya terpelanting ke Don Bukit Candan. Di sana saya belanja lebih kurang 60,000 untuk bertanding. Hampir menang. Mula-mula menang bila dipaparkan dalam televisyen di bar news di bawah tu, orang semua kata saya menang. Tapi bila masa saya kalah, dia orang tak tunjuk. Jadi dia orang tak tahu. Sebenarnya saya kalah di Bukit Candan dengan 446 undi. Itu tanpa rasuah, tanpa apa, atas usaha kempen dan usaha rakan-rakan untuk mempengaruhi pengundi. Dan ada satu bahagian tu Candan yang tak pernah menang pembangkang. Bila saya duduk situ, saya berkawan dengan dia orang, rajin masjid apa tu, kawasan tu dah menang. Tapi di kawasan kampung-kampung, menora, dipanggil bendang kering saja, tewas. Jadi masa tewas tu tak ditunjuk. Seluruh negara ingat saya menang. Hakikatnya saya tewas. Okay. Apabila tewas, parti melihat pengorbanan saya agaknya di Lumut, maka dilantiklah sebagai senator. Dapatlah saya senator tunggal dan habis pada 26 Ogos yang lepas. Dah mohon dilantik semula tapi Agong belum perkenankan lagi. Maka sebab itu saya 3 pencen sekarang. Bukan dapat pencen dia tapi dah 3 kali pencen lah. Jadi saya mendukunglah perjuangan Bersih ni. Supaya kita lihat sasaran kita, mungkin model perlaksanaannya berbeza dengan 1, 2, 3, 4. Oleh kerana kita tengok keadaan negara dah berbeza. Lagi dengan COVID ni, Saudara Thomas,
tak boleh nak buat apa lagi. Kita boleh zooming ni macam ni ataupun Google meeting je. Tak puas rasanya kalau tak dapat bersemuka dan berkenalan secara terus. Apapun saya ucapkan kepada Bersih, teruskan perjuangan dan kami akan bantu sedaya mungkin dan kita harap kita mula dengan PRU 15 yang mana diperjuangkan oleh saudara Mustafa Mansur yang berkendakkan politik tanpa rasuah. Yang saya telah buktikan saya menang tanpa rasuah. Tapi kebetulan masa itu ada gelombang kita buang Barisan Nasional. Kawan-kawan saya di Sitiawan ni khususnya yang berketurunan Cina, walaupun kawasan MCA 90% sokong saya. Itu yang menyebabkan saya boleh mengalahkan Menteri Pengangkutan masa tu. Kong Choha, Datuk Seri Tan Sri Kong Choha masa tu. Jadi akan datang kalau saya dipilih bertanding lagi, insya-Allah kita akan bertanding secara bersih dan kita tak ada sebut pasal kaum, pasal bangsa, pasal suku, pasal kebudayaan, tapi kita akan hujah berhubung dengan apa yang kita nak buat untuk negara. Oleh kerana 22 bulan kita jadi kerajaan Saudara Thomas, baru saya tahu macam mana peruntukan tu boleh kita agihkan kepada rakyat. Begitu mudah untuk diagihkan kepada rakyat. Saya 22 sebagai senator dapat peruntukan sekali 300,000. Saya boleh bagi orang sakit jantung boleh dapat. Direct tu. Bila kita mohon, dia mohon kat saya luluskan. Katalah 1K. Kita hantar ke Datuk, minta maaf saya terpaksa potong sebab ada soalan lagi dari media dalam chat, so we need to address the question. Daripada Adia, sorry. Yes. Itu je saya kata, bila kita memerintah, insya-Allah kita boleh agihkan peruntukan secara adil kalau tanpa rasuah. Okey, terima kasih. Bersih. Terima kasih. Terima kasih Datuk. Yeah, all the best to you if you do stand in the next election. Terima kasih. Okay, so the next question kita akan ke China Press, Trisha dari China Press. May I request the chair to explain once more what is the meaning of the tiga jari symbol? Okay, maybe before that, I just want to clear sedikit keliruan tentang organisasi kita Bersih 2.0. Memang kita ada 5 himpunan besar, Bersih 1, 2, 3, 5. Tapi organisasi kita ada satu saja. Dan organisasi Bersih pada awal dipanggil Bersih saja, tapi pada tahun 2010 kita tukar ke 2.0. Sebabnya ialah kerana pada awal Bersih dibentuk, ditubuh oleh ahli politik pembangkang dengan aktivis masyarakat bersama. Tapi selepas 2010 keputusan dibuat di mana ahli politik akan keluar dari Bersih supaya Bersih memang jadi satu organisasi yang tidak ada angkat berat, non-partisan, yang tidak partisan dalam hal-hal politik. So oleh itu dia jadi 2.0 dan pengurusi yang pertama bersama ialah Ambika dengan Pak Samad. Lepas tu pengurusi kedua ya Maria Chin Abdullah yang sudah jadi YB sekarang di Petaling Jaya, dan lepas tu saya ketiga pengurusi yang dilantik oleh gabungan NGO dalam Bersih lah. So kita ada proses ini. Saya dilantik selepas PRU 14. So organisasi memang satu saja. Tapi himpunan setakat ini 5, mungkin ada 6 lain hari. Tapi dan dengan itu soalan yang dikatakan oleh Datuk juga penting. Apakah sasaran kita sekarang? Dengan MOU di mana kerajaan dengan pembangkang bekerjasama, siapa jadi sasaran?
Saya nak tegaskan sebagai Bersih, sebuah organisasi yang non-partisan, sasaran kita selalu ini and always will be reformasi atau perubahan dalam struktur dan sistem politik dan pilihan raya kita. Itulah sasaran yang kita nak. Tak kira siapa jadi kerajaan, tapi kalau menang dengan adil. Kalah juga tidak kalah semua. Ada peranan penting juga untuk pembangkang. Oleh itu, kita mengalu-ngalukan apa yang terjadi 2 hari yang lalu dengan MOU, di mana pada saat kita ini satu langkah yang penting, yang utama, di mana kita boleh mencapai satu taraf yang baik untuk demokrasi di negara kita. So itulah sasaran kita. Perubahan di mana sistem dan struktur politik kita dan pilihan raya lebih kuat, bebas dan lebih adil. Itu sasaran kita. Terima kasih. Ada soalan juga dari itu wartawan, yes, China Press, Tricia. She wants an explanation on what the hand symbol means, Thomas. Yes. Yeah. So this is the international sign language, where we want to basically show our support for the 6 tuntutan or demands or 6 pillars of this campaign, Ketuanan Pengundi. 6. So the symbol for 6 in international sign language is not this way as we normally would think. This is for non-signing people to understand. But for signing people, it is the thumb and the small fingers coming together. It is 6 and 7, 8, 9, 10, So 6 will be the sign to show our support for Ketuanan Pengundi when we take photos or when we are outside, and also to show our solidarity with those who are differently abled people. Sometimes it's too easy to forget that not everybody are similarly abled like us, but some people have different abilities, and we have to recognize them as well. So that is the symbol 6 for the 6 demands. Can we take a photo? We took a photo already just now, but I think no harm to take another one. Yeah, already taken. Okay, there's a question from Shazrul Shukri. Is the date for designing competition already set, and how long will it run? We are looking at October, early or middle October, to announce the detail of the competition. And most probably it will run for 1 month, where we will give some guideline on the kind of design we are looking for the face mask and also for the t-shirt. So after we have chosen the design and give out the price, we will then start the process of printing and making those face masks and t-shirt. Now, we are hoping to offer a very attractive price, monetary and maybe other things as well. So if there are people out there who want to sponsor those prize, I think usually the bigger the price, the more attention it will get, the more participation, and the better designs that will come out. So we hope that we can generate that buzz with this competition as well. Okay, ada any more questions? Ada lagi soalan dari rakan-rakan media? Boleh saja unmute dan tanya soalan terus. This is our Instagram. You can take do the QR reading. Kasih masuk play.
Okay, maybe you can show the symbol again. Also, the three hand, the symbol of the ketuanan. Yeah. Are there any more questions? Anyone would like to say anything else before we end this session? Adakah siapa yang kita jemput, siapa yang ingin bersuara? Tapi 2 minit je lah, jangan panjang-panjang. Nana, Thomas, may I close this session? Yes, and thank you everyone for participating. And we do want to work together with everyone in civil society to push this campaign. Some of these are also issues that you are championing, and we would like to support you in all ways that we can. So for example, when it comes to the right to dissent, we certainly will want to support Suara and other civil society groups that defend civil liberties. Undi 18, of course, working with Undi 18 and other youth group to make sure that this implementation happens as promised and happen properly, because not only it implemented, but also I think the follow-up is education to the youth, and we definitely want to support Undi 18 in that effort as well. Thank you. Baiklah, terima kasih Thomas. Dengan selesainya sesi bersama media, sampailah sudah kita ke penghujung Majlis Pelancaran Kempen Ketuanan Pengundi. Bagi pihak Bersih 2.0, Majlis memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan sepanjang Majlis berjalan. Kami harapkan sokongan berterusan daripada rakan-rakan serta semua para penonton yang sedang menyaksikan majlis ini di Facebook dan media yang lain. Saya akhiri majlis ini dengan 2 rangkap pantun. Terbang tinggi akhir mendarat, rasa makhluk di bumi Tuhan. Suara rakyat, suara keramat, satu hati kita perjuangkan. Burung enggang terbang ke hutan, kaki tersangkut pagar berduri. Suara rakyat kita pertahankan. Inilah inti Ketuanan Pengundi. Terima kasih dan hidup demokrasi, hidup rakyat. Terima kasih. Thank you, Beth. Thank you, Bersih.